Hai, hari ini saya nak tunjukkan cara-cara untuk buat bird pancake. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah satu biji pisang, satu sedikit jagung yang telah dipotong-potong halus, and then kita perlukan almond flour, tepung almond. Kalau tak ada tepung almond, jangan pakai tepung gandum, tapi boleh blend pellets and masukkan pellets yang telah diblend. And then sedikit chia seeds dan linseed, roll oats yang tak ada perisa, original roll oats, and satu biji telur. Cara-caranya ialah pisang tadi dilenyekkan. Masukkan satu suku cup roll oats, sedikit seeds, linseed dan chia seeds, telur, kemudian dikeluarkan. Kemudian masukkan satu suku cup almond flour,